Baik, saudara, bahasa Melayu perlu dimartabat dan dipertahankan. Timbalan Perdana Menteri Datuk Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata, bahasa Melayu yang juga bahasa kebangsaan merupakan antara instrumen utama dalam memperkukuh perpaduan, keharmonian dan kesejahteraan rakyat berbilang kaum di negara ini. Menerusi teks ucapan yang dibaca Timbalan Menteri Kewangan, Datuk Seri Ahmad Maslan, Timbalan Perdana Menteri mahu bahasa Melayu jadi bahasa bersama. Ini kerana ia membentuk jati diri dan personaliti rakyat Malaysia. Jamak yakin seluruh rakyat Malaysia akan menjadi lebih teguh dan bersatu padu disebabkan penguasaan bahasa Melayu yang baik. Hal ini disebabkan seluruh rakyat Malaysia dapat berkomunikasi tanpa halangan dan kekangan. Seterusnya menjadikan hidup lebih harmoni dan mesra. Dan mengira perbezaan antara kita rakyat Malaysia.